Hai guys, penangan Realme X2 Pro belum lagi reda. Ini kita nak bagi korang demam lagi. Kita nak unbox satu produk yang best gila, iaitu Realme X2 Pro Master Edition. Ini confirm buat korang meleleh. Dah tak sabar untuk membeli Realme X2 Pro Master Edition ni. Check this out. Kalau kita tengok di bahagian kotak dia saja pun dah melambangkan nilai eksklusif dia. Sangat rare apabila dia tampil dengan kotak yang lebih premium, dengan inspirasi daripada batu bata gitu. Belum lagi kita tengok Realme X2 Pro Master Edition dekat dalam ni. Ini dia Realme X2 Pro Master Edition. Sangat cantik, sangat rare, sangat eksklusif, sangat premium dia punya rekaan ni. Tapi apa yang menarik pasal Realme X2 Pro Master Edition ni? Sekali pandang memang wow. Kemasan dia memang sangat cantik. Warna red brick pada telefon ini menambahkan lagi nilai eksklusif pada peranti ini. Memang meleleh Ailio kalau tengok. Permukaan di bahagian belakang Realme X2 Pro Master Edition ni sedikit kasar kerana ia diinspirasikan daripada batu bata tau. So tak adalah senang telefon korang tergelincir dari tangan korang tu. Menariknya di bahagian belakang Realme X2 Pro Master Edition ini terdapat tanda tangan pereka terkenal yang membantu Realme dalam menghasilkan Realme X2 Pro Master Edition ni, iaitu Naoto Fukasawa. Untunglah siapa yang dapat beli ni. Disebabkan Realme X2 Pro Master Edition ini adalah edisi terhad, jadi ia tampil dengan spesifikasi yang paling berkuasa pada Realme X2 Pro. Memang puas, memang syok, memang berbaloi kalau kita guna Realme X2 Pro Master Edition ni. Realme X2 Pro Master Edition ini memang sangat berbaloi untuk korang miliki. Sebab rekaan dia sangat premium, sangat eksklusif. Diinspirasikan oleh batu bata lah katakan. Dan juga ia tampil dengan spesifikasi yang sangat power dan juga skrin yang memang terbaik. Ia dijual pada harga So, apa tunggu lagi guys? Pergilah dapatkannya. Bye!